Tahu tak, susu pun boleh digoreng. Ha, lepas tu rangup pula tu. Dengar eh, dengar eh. Sedapnya weh, nampak tu. Ish. Hanya menggunakan 4 bahan mudah saja dah siap dah korang punya susu goreng ataupun fried milk ni lah. Senang sangat nak buat dan sangat sedap. Nanti dia akan tunjukkan 2 cara, iaitu cara goreng dengan minyak dan cara goreng dengan air fryer. Mula-mula kita sediakan dulu bekas kita ni sebab nak masakkan dia sekejap saja. Mula letakkan sedikit minyak dan greasekan dia sedikit. Dan kemudian dia akan letakkan parchment paper ataupun baking paper ni. Lily kalau boleh suka buat dia ngam-ngam. Sebab kurang-kurang dia tak berkedut lah dekat bawah ni nanti. Bila dah elok, terletak elok, tak ada berkedut apa kan. Jom kita sediakan kita punya pan ni untuk masakkan susu kita tu. Dan kemudian tuangkan susu segar. Seterusnya masukkan sedikit gula. Nak pakai pemanis pun boleh macam Ellie ni. Secubit garam. Dan juga sedikit tepung jagung. Sebab kalau kata korang tak masuk pada awal, nanti dia akan betul. Masuk je tepung jagung tu kacau. Jangan berhenti. Ha, kacau pelan-pelan saja. Dia masak ni kejap je tau. Kejap je lepas tu dia akan berketul. Nampak ni? Tak sampai pun 2 minit dia dah start macam ni dah. Sebab tu Ellie kata jangan tinggal. Dia bergantung. Kadang-kadang mungkin ada yang setengah masak tu ambil 5-6 minit. Ada setengah tu masak lagi cepat. Yang penting korang jangan tinggalkan dia macam tu je. Kalau dah macam ni maksudnya dah ready dah untuk angkat. Lama-lama tu rasa macam letih juga dah tangan ni. Bila kadang-kadang kita nampak kan ni macam dah start berketul macam ni kan. Kadang-kadang ni macam contohnya Ellie tadi. Lepas dia habis masak tu Ellie berhenti kejap. Berhenti kejap nak ambilkan barang sikit. Sekali tengok-tengok alamak dia dah sejuk berketul macam ni. Jadi apa yang korang boleh buat, masukkan kembali sedikit susu. Adalah dalam 3-4 sudu besar macam tu. Kita nak bagi dia cairkan kembali. Nampak tu makin lama yang dia punya lam-lam dia tu dah berkurang. Lagipun yang lam ni, kalau kata lepas korang dah buat tu baru dia berketul macam ni, tak apa. Sebab dia bukan tepung yang terperangkap tu. Contohnya lah dia ambilkan satu ni yang nampak macam berketul ni kan. Bila kita picitkan dia, bukan tepung tu. Bila bukan tepung tak apa. Tuangkan dekat dalam bekas kita tu dan ratakan dia. Jangan risau kalau nampak dia macam berketul sikit tu kan, tak apa. Sebab esok ni nanti, esok pula dah. Bila dia dah set nanti, kita akan pakai belah yang dalam ni. So dia akan lebih licin. Dan kemudian dia akan letakkan syringe wrap ataupun plastik dekat atas ni lah. Supaya tak ada sebarang air yang akan tertitis dekat dalam ni. Alright, so dah siap dah. Sekarang ni dah ready lah untuk masukkan dekat dalam peti ais. Jadi untuk resepi ni, Ellie sarankan korang akan simpankan dia semalaman. Sebab nak bagi dia betul-betul set dekat dalam tu. Tapi kalau katalah separuh hari pun rasa boleh juga kot. Cuma Ellie rasa Ellie nak tunggukan semalaman lah bagi dia set betul-betul. So, jumpa esok pula ya. Alright, so dah semalaman dah. Jom kita tengoklah apalah jadi dengan kita punya susu yang dah dikeraskan ni. Tak ada keras sangat, dia macam lembut je. Just nice je. Nampak tu. Tara kita tutup tu pun ada juga kondensasi daripada peti ais tu lah. So memang eloknya tutup sahaja. So kemudian kita akan terbalikkan kita punya susu yang dah elok dah set ni. Bawa keluar daripada bekas kita tu. Dan bawa keluar sekali kita punya baking paper tu. Nampak pejal elok je. Dan sekarang ni dah ready untuk potong. Ellie sarankan dia punya plastik yang kat atas kita letak tu kan. Tak payah kita alihkan. Biar je macam tu. Kejap lagi Ellie akan tunjukkan kenapa. Ellie akan potongkan dia kepada 8 bahagian macam ni. Dan bahagi 2. So kurang-kurang korang boleh dapat dalam 16 ketul macam tu. Tengok tu nampak cantik je kan. Yang ketulan semalam tu pun dah tak ada dah. Lepas tu sediakan sedikit bancuhan telur dan juga sedikit tepung jagung dan juga sedikit panko ataupun breadcrumbs yang ada lah dekat rumah korang tu. Kita akan salutkan dengan tepung jagung dahulu dan kemudian kita akan salutkan dengan bancuhan telur pula supaya dia lebih senang melekat. Dan last kali kita akan salutkan dengan breadcrumbs ataupun panko kita ni. So dah selesai dah. Tadi Ellie dah pesankan untuk biarkan saja plastik tu kan. Sebab nanti senang untuk korang angkatkan susu goreng korang ni. Nampak tu. Bukannya senang nak angkat ni sebab dia memang sangat lembik tu. Bila ada plastik tu dia senanglah sikit nak angkatkan dia.
tips untuk tak bagi senang patah, gunakan dua tangan. Dan untuk bancuhan telur tu, gunakan mangkuk yang agak tinggi sikit supaya senanglah korang nak angkat macam ni. Buatkan semua ni sampai habis. Kalau katalah hari tu korang nak masakkan 10 ke 10 tu, korang salutkan siap-siap. Sebab bila korang nak goreng nanti, cepat je nak masak. Tengok Ellie gorengkan sebelah tu dalam 20-30 saat, dah settle dah. So lepas tu terbalikkan dia sebelah lagi dan gorengkan dia sehinggalah dia golden brown gitu. Tapi janganlah api korang tu kuat sangat nanti tak pasal-pasal hitam pula fried milk korang ni. Dah siap dah. Senang saja kan. Gitulah dia cara nak gorengkan satu. Kalau kata korang nak gorengkan banyak-banyak pun boleh, tapi Ellie sarankan buatlah dalam 4 ke 5 macam tu saja. Sebab kalau banyak sangat nanti takut nanti dia serap minyak. Dan jangan lupa untuk terbalikkan dia sekali, okey? Tak payah nak masak lama-lama sangat pun, sebab susu goreng kita ni dah masak dah pun. Kita cuma nak bagi belah luar tu rangup sahaja. Sebab itulah kita masakkan dia sekejap sahaja. Dan ulangkan proses ni sehinggalah siap semuanya. Korang nak goreng sampai habis pun boleh, ataupun korang nak simpan dalam freezer dan gorengkan pada hari yang seterusnya pun boleh, tak ada masalah. So ini adalah cara menggunakan minyak. Cara nak pakai air fryer pun boleh, tak ada masalah. Ellie testkan 3 cara untuk kita masakkan dekat dalam air fryer ni. Kalau katalah korang nak tahu apa beza dia punya tekstur dia, nanti tengok sampai habis, alright? Untuk air fryer ni, masakkan dia pada suhu 175 darjah Celsius selama 10 minit. Okeylah, Ellie nak cuba satu. Tak sabar. Sedapnya weh, nampak tu. Nampak kalau kata sekali pandang macam nugget ayam pun ada. Macam mozzarella punya string tu pun ada kan? Sedap weh. Dekat dalam tu lembut gila. Masuk je kat dalam mulut korang tu dia macam cair tau. Dekat luar tu crunchy. Sedap ni. Wajib buat. Kau makan ke benda ni? Rasa sikit je. Sikit je. Sedap weh. Tak rasa sangat pun. Aku dah cakap kau tak makan. Kau makan cheese je. Setakat susu-susu ni kau tak heran kan? Daripada segi rasa dia, sedap. Texture, sedap sangat. Lepas tu kau nak makan dia saja, ataupun kau nak cicahkan dengan sos pun boleh. Ataupun kalau kata kau suka manis kan, boleh drizzle ataupun letakkan sedikit susu pekat. Tapi macam ni pun dah sedap lah. Dan bagi Ellie lah, dia tak berminyak dekat dalam. So itulah dia resepi kita punya susu goreng ataupun fried milk kita ni ha. Dua cara. Jadi itu sajalah resepi kita hari ni. Harap korang enjoy dan jangan lupa untuk save, share dan juga likekan video ni. Alright. So kita punya yang air fryer ni pun dah siap. So sebelum kita makan, jom kita compare dulu beza antara yang goreng dan juga yang air fryer ni ha. Yang ini kita letak apa ni, tepung jagung saja. Yang ini letak tepung jagung dan telur. Dan yang ini pula kita letak semuanya, tapi kita air fry daripada kita gorengkan tadi tu. Tengok yang ini. Rangup macam biasa. Okey, jom kita cuba yang ini pula. Okey, dia lagi lembut. Tekstur hampir sama, hampir sama kalau kata kita tengokkan Nampak Yang goreng ni bila Ellie tarik tu dia rasa macam sedikit keras lah. So dia, orang kata apa, lagi solid lah bila korang makan tu, dia tak adalah cepat hancur. Yang ni pula dia macam lembut sikit. Cuma yang Ellie perasan lah ini bila kita goreng kan, dekat luar ni dia macam liat sikit. Nampak? Yang ni bila korang buat benda yang sama, nampak dia macam lagi senang lekang macam tu. Alright? Okey, yang ini yang kita letak telur dan ini pula kita letak tepung jagung sahaja. Ellie tak test lah pula tadi kalau tak letak tepung langsung kan, rasanya okey je kot. Dua-dua gluten free, cuma kalau katalah korang mungkin buat keto ke apa kan, buat cara yang letak telur ni sahaja. Nampak sekali angkat, nampak dia punya lah lembut. Gitu. Koyakkan dia macam ni. Dah panas. Nampak tu. Kita rasa sikit Lembut. Lepas tu nampak dia ada lapisan dekat luar tu. Okay, kita rasa yang tepung jagung sahaja pula. Macam biasa, ada layer dekat luar macam ni juga. Apa luar rasa tepung? Bertepung-tepung mulut aku.
Susu tu sedap. Cuma rasa daripada tepung dekat luar tu yang macam agak mengganggu sikit lah. Bila kita makan tu tiba rasa macam, kenapa lepas tiba bertepung pun nak mulut aku ni? Bukannya susu tepung ke apa kan? Tepung jagung. Eli sarankan kalau kata nak salut, salut dengan telur sahaja untuk resepi air fryer. Jadi daripada tiga cara air fryer kita ni, yang mana paling Eli suka sekali? Kalau Eli nak ranking kan lah, nombor satu yang ini yang kita salutkan, menggunakan breadcrumbs tapi tak pakai sebarang minyak, kita gorengkan dengan air fryer. Sedap. Nombor 2, Eli akan pilih yang telur ni. Nombor 3, barulah tepung. Ataupun tak payah pakai tepung, tak apalah. Tadi tu, Eli saja nak habiskan tepung. Yelah, kita tengok, alah, ada sipi-sipi sikit dekat dalam pinggan tu kan. Sayang pula, tak apalah ambil. Lepas tu aku masukkan aja. Korang-korang tak adalah membazir kan? Cuma, kalau kata korang nak masuk air fryer, tak payah letakkan tepung. Alright? Jadi, cara mana satu korang nak cuba? Cara yang kita goreng dekat dalam minyak tu ke, ataupun cara yang masuk dalam air fryer. Ikutlah keperluan korang. Kalau katalah korang nak jimat minyak ataupun nak kurangkan kalori, pakai saja cara air fryer. Tetapi kalau katalah korang nak goreng dalam minyak, tak ada masalah sebab kita gorengkan dia tak sampai seminit pun. Eli masuk, balikkan dia rasanya dalam 30 ke 40 saat sahaja. Tapi pastikan minyak tu tak terlalu panas lah, takut nanti hangit pula korang punya breadcrumbs ni. Alright, selamat mencuba. Bye-bye. Banyaknya benda aku boleh makan petang ni.